Okay, first sekali kita masukkan pen drive dengan firmware ke dalam ni. Just cucuk. Okay, cucuk masuk. Plug, power on. Then button ni ada button tambah. Okay, tekan button ni. Okay, tekan button ni dan cucuk power supply. Okay, tunggu dia boot. Tapi dia tak boot. Lupa masukkan pula. Okey, so kita akan cucuk kat sini. Dan kita tekan di sini. Okey, kita tekan di sini dan cucuk di sini. Okey, tekan sini dan cucuk. So lihat kat TV anda, dia akan boot. Bila keluar macam ni, begin downloading, lepas dan tunggu hingga ia selesai.